2 + 1 = 3. That's 2 + 1 = 3. 2 + 2 = 4. That's 2 + 2 = 4. 2 + 3 = 5. That's 2 + 3 = 5. 2 + 4 = 6. That's 2 + 4 = 6. 2 + 5 = 7. 2 + 5 = 7. 2 + 6 = 8. That's 2 + 6 = 8. 2 + 7 = 9. 2 + 7 = 9. 2 + 8 = 10. 2 + 8 = 10. 2 + 9 = 11. 2 + 9 = 11. You just learned addition with the number 2.